Sidik TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera, anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Stevens sebagai host anda. Dan sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Seperti memakai pelitup muka. Tapi yang penting tu bila buka pelitup muka, jangan letak di bawah dagu kan. Nanti susah pula. Ataupun jangan letak atas pala pula. Simpan di tempat yang selamat. Dan pastikan kerap cuci tangan. Pakailah gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer. Dan jad di antara satu sama lain, mestilah tidak kurang daripada satu meter. Baiklah, untuk hari ini subjek yang sangat menarik iaitu menservis peralatan elektrik domestik. Tikatan 4, modul 1. Kalau anda nak tahu siapa cikgu yang akan bersama kami, jom kita tengok profil cikgu. Dan bersama dan bersama kita sekarang adalah Cikgu Wan. Hai Cikgu. Salam Hai. sejahtera. Salam sejahtera. Okey, jom kita sebelum kita mula kita amalkan SOP dulu. Ah uh, SOP dulu Cikgu. Jom okay. kita ke meja Cikgu. Okey. Okey. Baiklah cikgu, seperti cikgu tahu kan, uh, kita kena sentiasa pastikan kebersihan diri itu dijaga ya, terutamanya tangan kita. Jom kita pakai uh, hand sanitizer ataupun jam pembahas kuman. Silakan cikgu. Okey, okay, saya pun turut serta. Okey. Ah, okeylah. macam biasa kalau boleh Kerat cuci tangan ataupun pakailah jar pembasmi kuman dan uh, sekarang oleh kerana kita berada di jar yang sesuai ya nampaknya lebih daripada satu meter cikgu ah, bolehlah kita buka pelitup muka kita okey jom cikgu Okey ha okey dah buka dan pastikan simpan di tempat yang selamat ya kepada mereka yang menonton di rumah janganlah letak ah, dalam apa ni atas lantai atas meja atas apa eh jangan kita simpan di tempat yang selamat seperti saya dengan cikgu ah ha, kita simpan dalam sampul yang istimewa khas kepada ah, pelitup muka kita Okey cikgu Okey. Okey, sekarang kita dah buka pelitup muka, nampaklah muka-muka kita yang sangat ceria dan sangat handsome. Baiklah cikgu boleh tak cikgu kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey. Uh, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah? Uh, saya saya Wan Ahmad Mazudin bin Wan Osman mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Seberang Marang, Terengganu. Ya. Eh uh, lebih kurang dalam 16 tahun. 16 tahun Ego? Ha, ah yeah, ya betul. Tapi cikgu nampak muda, Ego. nampak macam umur 25 tahun Ego. Ah ha, betul. <laughs> Terima kasih. <laughs> ya. Yeah. Okey. Ah uh, uh, ada apa-apa cikgu nak tambah lagi? Uh, saya mengajar dalam eh uh, pendawaian uh, elektrik. Ya. Yeah. Okey, dan dalam uh, subjek pendawaian elektrik tu ter uh, terangkum sekali eh yeah. uh, berkenaan dengan menservis peralatan elektrik domestik. Ah uh, itulah yang, yang kita, kita akan uh, belajar pada hari ini. Okey baik cikgu. Uh, nama gelaran cikgu juga seperti yang cikgu sebutkan tadi ya cikgu MZ. -M MZ. M Okey baiklah cikgu boleh tak uh, boleh tak saya uh, apa ni sebutkan nama cikgu supaya cikgu MZ boleh kan? Ah oh, boleh boleh. Okey baiklah. Okey uh, saya nak tanya juga cikgu uh, berkenaan dengan subjek ni cikgu. Adakah subjek ni susah ke senang ke perlukan banyak praktikal ke macam mana cikgu? Uh, subjek ni memerlukan uh, banyak praktikal. Ya. Yeah kerana dia uh, melibatkan pada hand, hands on. Ya. Yeah. Uh, bila melibatkan hands on, yeah. uh, melibatkan banyak praktikal yang perlu diulang-ulang berulang kali. Ya. Yeah. Uh, uh, hanya melibatkan lebih kurang 30 hingga 40% saja teori. Ah, selebihnya adalah praktikal. Praktika. So uh, dan Sangat memang sangat menarik dan pelajar-pelajar pun sangat berminat yeah. dengan apa yang kita ajar setiap hari. Ah, uh. Okay. kalau pandangan cikgu tu, subjek ni susah ke tak cikgu? Pada pandangan saya, subjek ini uh, sukar tetapi oh. tidak uh, agak menarik. Menarik. Sukar lah. tapi menarik. Sukar tetapi ha. menarik. Tapi membuatkannya Membuat senang, kan, lah, Ego? Membuatkannya ah, senang. Bila yeah. pelajar suka, kita yeah. pun uh, senang kita, uh, menyebabkan subjek pun akan jadi mudah. Ah, okey, cikgu. Untuk hari ini, Kak Ego, apa sebenarnya yang kita akan sentuh untuk topik ini, Ego? Uh, pada hari ini, kita akan sentuh uh, bab yang pertama. Ya. Yeah daripada eh tingkatan 4 daripada keseluruhan bab tingkatan 4 sepatutnya ada tujuh bab tujuh modul dan kita akan sentuh untuk modul yang pertama saja untuk eh tingkatan 4 pada hari ini ya ya okey tapi sebelum tu apa kata kita tengok pandangan a murid kita yang mengambil subjek ini sama ada susah ke tak ah kita tengoklah video tersebut jom okey jom Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amir Mukmini dan saya adalah calon SPM untuk tahun 2021 bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Meneraya. Saya merupakan pelajar PV untuk subjek menservis peralatan elektrik domestik. Dalam subjek ini, saya amat berminat dalam bab yang pertama iaitu menservis motor. Dalam bahagian pertama itu juga ada bab yang kurang saya fahami iaitu bahagian menerangkan fungsi utama seperti contoh menerangkan fungsi bahagian utama pembersih vakum. Okey. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Afizuganaib bin Muhammad Rizal. Saya dari SMK Bukit Bandaraya, Kuala Lumpur. Saya calon SPM 2021. Saya mengambil mata pelajaran menservis elektrik domestik. Saya berminat dengan subjek ini kerana saya dapat mengenal pasti komponen atas asas elektrik. Yang kedua, saya dapat mempelajari kendalian peralatan elektrik. Yang ketiga, mengetahui langkah-langkah membaik pulih peralatan elektrik yang rosak. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM Itulah dia pandangan daripada movement yang uh, mengambil subjek ni iaitu menservis peralatan elektrik domestik. Okay. Ya cikgu. Okeylah. Sebelum tu sebelum kita pergi dengan lebih mendalam lagi dan uh, uh, apa ni pelajaran kita untuk modul 134 apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 Bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu MZ Okey dan pada hari ini bukan kita berdua saja berdua kan Cikgu? Ha betul Kita juga ada tetamu khas yang bersama kami dalam talian Google Meet Jom kita tengok siapa mereka Hai semua Okey, nanti saya akan sebutkan nama anda. Uh, sila sebutkan nama penuh anda dan juga daripada sekolah mana. Ya, kita mulakan dulu dengan Kairul. Hai Kairul? Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Kairul Nadim uh, dari Sekolah Menengah Bukit Bandaraya. Okey, terima kasih Kairul. Uh, dan seterusnya kita ada uh, Imran. Uh, Assalamualaikum. Hai. Uh, saya Amir Imran bin Ismail dari SMK Bukit Bandaraya. Okey, terima kasih. Dan seterusnya Firdaus. Hai Firdaus. Okey, mungkin Firdaus mengalami uh, masalah teknikal. Tak apa, kita teruskan dengan uh, murid yang yang seterusnya. Um Nafiza. Hai Assalamualaikum. Saya Durat Nafisal, saya daripada So sekolah mendengar Bukit Bandaraya Terima kasih uh, Dan kita juga Bye. ada hmm. Nazir Oh okay Sekejap sekejap eh. uh, Nampaknya Fidaus dah bersama kita ya Oh alamak Dua-dua uh, Mungkin rasa nervous kot Jangan terkeluar pula okay, Tak apa kita teruskan juga Dengan uh, Muhammad Syami uh, Hello uh, Saya Muhammad Syami Saya dari sekolah Syami, Syami boleh tak Bawakan mic dekat sikit ke mulut Tak dengar lah nak dengar suara merdu anda. Saya okay, Muhammad Syami. Saya Muhammad Syami bin dari sekolah SMK Bukit Bandar Raya. Okey, baiklah. Uh, tadi ada lagi dua murid yang... Ah, okey dah. Okey, baru masuk. Ah, sempat pula. Okey, Firdaus. Uh, gila, anda pula untuk kenalkan diri anda. Firdaus, maaf ya. Kena pasang mic ya. Okay. Hey. Assalamualaikum, saya Muhammad Fidaus dari SMK Landas. Okay, terima kasih Fidaus. Uh, ada lagi seorang uh, murid ya? Nazir Kaisang, mengalami masalah lain. Oh, okay. Tak apalah, tak apalah. Nanti kita akan beri... Oh, okay. Oh, sebelah-sebelah je. Okay, pastikan uh, jaga jarak ya. Okay. No. Ya. Okey, ya. Yeah. Fidaus. Eh bukan Fidaus, siapa? Nazir ya? Ya, yeah, saya. Okey, silakan. Uh, nama saya Muhammad Nazir Kaisan Bib dari Ismail daripada sekolah SMK Landas. Okey. Uh. Okay, Okey, ya. Yeah. Terima kasih. Dan itulah dia, murid kita yang bersama kita dalam talian. Adakah anda bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Bagilah thumbs up kalau anda pun sudah sedia. Okey, cikgu jom kita mulakan. Silakan cikgu. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Apa khabar? Sihat semua? Sihat. Ya. Saya eh? guru, saya. Okey, guru, saya. Alhamdulillah. Okey, kita akan a uh, mulakan pembelajaran kita pada hari ini a uh, untuk topik yang pertama a uh, untuk tingkatan 4, menservis peralatan elektrik domestik, okey. Okey. A uh, untuk tingkatan 4, kita mempunyai dua... Dua uh, tajuk yang utama yang kita akan pelajari pada hari ini Iaitu yang pertama kerjaya dalam bidang menservis peralatan elektrik Yang kedua adalah berkenaan dengan Kemahiran-kemahiran uh, asas dalam menservis peralatan elektrik Okey okay. Antara tajuk-tajuk -tajuk yang kita akan pelajari pada hari ini Yang pertama teknologi terkini yang berkaitan dengan uh, Menservis peralatan elektrik Okey yang kedua, keperluan. Apa kenapa perlunya kepada teknologi yang terkini? Yang kedua eh. Okey, lepas tu tajuk yang ketiga untuk yang pertama adalah berkenaan dengan kerjaya terkini. Kerjaya terkini berkenaan dengan menservis peralatan elektrik domestik. Okey? Ya. Yang yang keempat, kerjaya pada masa hadapan. Okey? Seterusnya kita pergi pada slide yang seterusnya. Yang pertama, Okey, semua dapat uh, lihat gambar yang ada kat depan. Nampak ego? Nampak ya? Ah uh, ya. Yeah. Okey, Sean nampak Sean? Ah uh, nampak uh. macam ah. Uh, ini ni alatan yang digunakan di rumah ego. Okey. Ah, uh. uh, apa yang saya cikgu nak jelaskan pada hari ini berkenaan dengan teknologi menyapu. Teknologi menyapu yang ada bermula daripada abad yang ke-18. Kenapa abad yang ke-18 cikgu ambil? Okey, bermula daripada abad yang ke-18 ini, Bermulalah satu revolusi yang dipanggil sebagai revolusi industri yang pertama Aha. pada waktu itu. Ya. Dan perkembangan teknologi pada waktu itu untuk penyapu hanya menggunakan penyapu penyapu lidi. Ya. Uh, pelajar pernah tengok tak macam mana rupa penyapu lidi sekarang? Pernah jumpa? Pernah tengok? Pernah. Pernah? Eh? Pernah. Okay. Pernah. Oh, pernah. Okay, seterusnya kita melangkau kepada abad yang ke-19. Uh, Uh, teknologi menyapu menjadi semakin berkembang dengan tambahan satu lagi uh, pemegang di tengah-tengah tu dipanggil pemegang kayu untuk memudahkan kerja-kerja menyapu dan ditambah lagi pada abad yang ke-20 pada uh, revolusi industri yang ketiga pada abad ke-20 tengok keadaan penyapu dah bertukar rupa daripada penyapu kayu dan lidi kepada penyapu-penyapu berbentuk plastik okey Seterusnya, pada abad yang ke-20 kita tengok perkembangan teknologi makin berkembang. Bermula uh, daripada penyapu biasa, ditambah dengan penyodok, lepas tu berkembang lagi sehingga membentuk satu alat yang dipanggil vacuum. Pada suatu dahulu, vacuum ni dikenali sebagai pembersih hampa gas. Apa yang kita kenal sekarang adalah uh, alat uh, peralatan ini dikenali sebagai vacuum. Setiap ya. rumah pelajar-pelajar uh, pernah tengok tak uh, vacuum ni macam mana rupa? Ya, pernah. Pernah tengok eh? Kan? Pernah. Tapi yang soalan lagi penting tu pernah guna tak? Ah, ha, betul. <laughs> Nampak pernah. je tapi tak pernah. buat, pernah. tak buat kerja pernah. boleh ha? okay, ah. Okey, tahu apa pernah pernah pernah. Okey. Ha, pernah buat kerja rumah tu, Pernah kena lah. <laughs> ha? Okey. Okey, pada abad yang ke-20, semasa ini dikenali sebagai zaman uh, perkembangan industri ataupun revolusi industri yang ketiga dan sekarang kita berada di zaman revolusi industri yang keempat pada zaman terkini kita tengok uh, vacuum yang digunakan semakin mengecil selain daripada semakin mengecil vacuum ini juga boleh dikawal dengan menggunakan apa tu? Cikgu boleh nampak dia gunakan apa? Ah ha, cikgu dia guna jari je cikgu. Ah pada pada telefon bimbit cikgu. Ha, ah pada ha, telefon bimbit ya, saja kita menggunakan vacuum tu untuk menggerakkan untuk menggerakkan vacuum ya. untuk uh, kita kita nak keluar pergi bekerja ya. kita nak keluar pergi ke pasar kita hanya on call vacuum tu menggunakan handset saja dan vacuum tu boleh berfungsi sendiri bila kita tidak ada tidak berada di rumah ha. okey cikgu ada juga ya aplikasinya ha, yeah? masa kita kat kerja masa kita masih di office ataupun di pejabat cikgu okay. kita boleh tekan oh mana tahu ada tetamu yang nak datang kan tiba-tiba ah -tiba, ha, ha, kita ha, boleh betul? tekan on ha. dia akan bersihkan rumah betul betul so bila kita sampai rumah pula ha, dah bersih kan ha, senang ya yeah. eh? yeah, hmm. itulah uh, perkembangan teknologi yang ada pada sekarang pelajar-pelajar uh, boleh sebut apa lagi uh, peralatan elektrik yang ada di rumah masing-masing yang mengalami perkembangan teknologi. Contoh bagi satu. Dura dura Mesin basuh. Apa apa dia dura? Mesin basuh. Mesin basuh, betul. Pada suatu ketika dahulu macam mana uh, pakaian dibasuh? Pakaian dibasuh dengan, dengan menggunakan tangan. Menggunakan tangan. Okey, kita tengok zaman pada zaman dahulu uh, kita uh, apa uh, kita biasa tengok dalam TV. Ya. Yeah. Kita basuh di tepi sungai. Betul. Betul. Aku. Ha. Ah, ha. dalam TV basuh di tepi sungai untuk membasuh pakaian. Ha. Lepas tu teknologi makin meningkat daripada basuh tepi sungai, pakai papan pula. Ha. Lepas tu berkembang lagi, pakai uh, ada basin, lepas tu lagi berkembang pakai baldi apa sehingga pada sekarang kita menggunakan Mesin basuh Ya yeah. okay. ha, Mesin basuh Dan sekarang Perkembangan teknologi sekarang ni Kita tak perlu pakai mesin basuh dah sekarang ni Yang saya pernah lihat Baju kita letakkan dalam satu almari Ya yeah. Biarkan dalam almari tu Baju akan dibersihkan sendiri Macam mana cara dia bersihkan Itu kita akan belajar pada Bab-bab akan datang Uh, Berkenaan wow. dengan teknologi-teknologi yang ada pada hari ini, pada waktu sekarang. Maknanya tak perlu gunakan mesin basuh? Tak eh, perlu oh. mesin basuh lah. sabun pun bersik. tak perlu. Weh, saya nak macam tu. Ha. <laughs> Lagi <laughs> senang kerja satu. saya. <laughs> Okey. Ya. Yeah. Okey, seterusnya. Keperluan teknologi. Kenapa perlunya teknologi yang ada pada sekarang ni? Sebab kita sekarang sedang mengalami revolusi industri yang keempat. Okey. Bila mengalami uh, revolusi industri yang keempat, kita ada sebanyak sembilan elemen yang perlu kita ada dalam revolusi itu untuk membentuk satu peralatan elektrik yang canggih, yang serba canggih, yang kita sendiri pun kadang-kadang tak mampu mengejar kecanggihan yang ada pada waktu ini, pada sekarang ni. Okey, antara elemen-elemen yang ada pada peralatan elektrik yang sekarang ni, contoh internet of thing. Internet of thing, pelajar tahu apa itu? Internet of thing. Ataupun Sean, Sean tahu kan apa? Internet, internet of things. things. Ha. Kalau saya terjemahkan tu ala internet benda kan ego? Ha, ah yeah. uh, ya. Yeah. So kalau tak silap saya, ia bergantung kepada uh, produk yang uh, yang disambungkan ke internet ego. So ha, maknanya betul. kita boleh kawal uh, produk ataupun uh, item tersebut menggunakan uh, ataupun melalui internet. Betul ha, ke betul. ego? pandai syah. Sure. Oh betul lah Okey. Okey. Itu saya tembak okay. je. Ah, uh, pendek kata, yeah. Internet of Thing ni semua benda memerlukan internet. Ya. Yeah. Tak ada internet, peralatan tidak boleh dikawal. Ah. CCTV rumah kita tak boleh tengok daripada jauh. Dengan adanya internet, in, uh, kita boleh tengok keadaan rumah kita, uh, CCTV tu kita boleh nampak daripada hanya menggunakan handset sahaja. Okey? Ya. Yeah. Seterusnya, Okey, bila bercakap berkenaan dengan teknologi terkini, kita tidak lari daripada membincangkan apa itu rumah pintar. Okey, rumah pintar, smart house. Okey, apakah yang dikatakan sebagai rumah pintar? Rumah pintar adalah rumah yang mana peralatan dikawal secara manual atau automatik melalui peranti mudah alih. Contoh peranti mudah alih, siapa boleh bagi tahu? Contoh peranti mudah alih. Salah satu, satu je contoh peranti mudah alih. Okey, okay, Fidaus nak jawab. Ya Fidaus, boleh bawa mic dekat sikit dengan mulut, tak dengar lah. Okey, masih tak dengar. Mungkin anda boleh uh, tanggalkan uh, earphone daripada... Uh, tanggal pasal tak balik dalam. Okey, cuba jawab ya. Sekarang boleh dengar sikit telefon pintar. Ah ha, betul. Betul ya Pidas? Okey. Okey, kita boleh kawal uh, peralatan kita yang pad ada pada hari ini uh, ...jika ada uh, teknologi rumah pintar hanya menggunakan telefon pintar sahaja. Dengan telefon pintar tapi tidak ada internet tak jadi. Ah ya. Yeah. Telefon pintar kena ada internet. Sebab tu rumah pintar pendek kata Ha, kita boleh menggunakan handset dengan ada internet untuk mengawal segala peralatan yang ada dalam rumah kita. Okey, setakat ni uh, pelajar boleh faham? Okey, cikgu okey saya saya pula nak cuba uji kefahaman murid kita ha, boleh. So. Boleh. Okey, salah satu soalan lah. seperti yang cikgu cakap tadi, uh, menggunakan contoh smartphone kita ataupun telefon pintar kita okay. untuk mengawal peralatan di rumah. Okay. Mungkin uh, mereka boleh berikan satu contoh peralatan yang boleh dikawal di rumah pintar ataupun menggunakan sistem rumah pintar ni? Siapa yang boleh cuba? Siapa yang nak cuba? Yang masih belum jawab lagi, mungkin inilah peluang anda untuk jawab. Mungkin uh, Khairul boleh cuba. Okey, tak apa. Fidaus. Ha, diselamatkan oleh Fidaus. Ya, yeah, Fidaus. Eh, tak nampak pula. Hmm. Mesin basuh. Mesin basuh. Okey contoh yang bagus contoh juga yang kami pun telah sebut Terima kasih fidaus uh, mungkin seorang lagi selain daripada apa yang kita dah sebut dah tadi uh, ada banyak barangan uh, hmm, di rumah CCTV. yang boleh dikawal menggunakan uh, apa ni uh, menggunakan telefon bimbit go, ah, kalau, ya cikgu kalau kalau disambungkan ke internet selain daripada fidaus siapa lagi nak cuba okey nazir a uh, cctv CCTV? Ah ha, betul. Okey, betul. Itu <laughs> dah sebutkan ego. Ah ha, dah sebutlah. Oh, okay, okey, okey. selain daripada CCTV, selain daripada mesin basuh, selain daripada penyapu. <coughs> ah vacuum, ah jangan sebut vacuum. <laughs> ya. Ah ha, television. Television pun boleh aku. Ah ha, boleh. Boleh buka tutup. So ha, bila boleh. orang tengah tengok TV kan, contoh kalau anak anak ha. saya nak tengok TV, saya TV, TV saya tutupkan ha, ha, boleh boleh juga, boleh. kan. Ha, boleh juga kan? Ah ya. Okay selain daripada television, <laughs> ada lagi banyak. Siapa nak banyak, cuba? Banyak. Eh nasi nak cakap call. sesuatu tu. Okey. Ya, ah uh, Syami, ya. Yeah. Ah uh, pengawal dingin. Nikkan. Pengawal dingin Pengawal dingin Memang ha. boleh Ego Boleh betul Ah, oh, Okeylah sebab kadang-kadang Bila hari panas kan Ha, ya yeah. So kita tak nak masuk rumah Bila panas ha, Dah lah betul. luar panas So kita boleh sejukkan rumah dulu Sebelum kita masuk Betul ha. lah Terima kasih Dan okay. satu lagi Mungkin saya boleh tambah lah Ego Lampu pun boleh dikawal Ego Ah ha, boleh Menggunakan aplikasi yang Ada di uh, telefon bibit kita ha. Ego Kita bila kita outstation Ya yeah. Kita tidak ada rumah Kita hanya on pada pada handset saja. Ya yeah, betul bila Ego on pada handset Lampu kat rumah kita Lampu pagar boleh menyala yeah. ha. Ya Okey, boleh ah, teruskan Ego. Ada, ada internet lah. Yeah. Ya. Okey. Seterusnya, kerjaya, uh, terkini yeah. yang okay. uh, kerjaya terkini yang kita boleh ceburi apabila kita belajar menservis peralatan elektrik domestik. Okey. Kerjaya terkini yang kita boleh ceburi bila kita belajar, uh, bila kita menamatkan pengajian kita di dalam menservis peralatan elektrik domestik yang per, uh, terbahagi kepada tiga. Yang pertama bersendirian, yang kedua perniagaan dan yang ketiga adalah bermajikan. Okey, yang pertama persendirian. Persendirian ni bermaksud kita yang dapatkan projek, kita sendiri yang usahakan projek tu bersendirian dan kita yang akan mendapat untung sendiri-sendiri tanpa melibatkan pada pihak lain, tanpa pekerja, tanpa ada majikan. Hanya kita bersendirian sahaja. Okey? Yang kedua, perniagaan. Perniagaan, kita menjalankan perniagaan. Banyak perniagaan yang kita boleh ceburi apabila kita um, belajar berkenaan dengan menservis peralatan elektrik. Dan dalam perniagaan tersebut, kita adalah majikan ataupun bos. Kita adalah bos ataupun pengurus dalam uh, perniagaan tersebut. Yeah. Okay. Yang ketiga, bermajikan. Bermajikan ni adalah sebagai pekerja. Kita ada bos, kita ada kakitangan -kaki tangan yang lain, kita adalah pekerja dan dibayar gaji dalam perniagaan tersebut. Okey? Ya. Pendek cerita kita adalah sebagai uh, sebagai pekerja. Sebagai pekerja, ya. sebab kita dah ada bos, kita sebagai pekerja. Untuk yang bermajikan. Tiga Uh, kumpulan utama yang kita boleh ceburi dalam kejaya selepas kita tamat menamatkan pembelajaran kita di sekolah uh, bila kita habis menamatkan pengajian kita di sekolah dalam bidang memserbis peralatan elektrik domestik ini okey okey persendirian apa yang kita boleh ceburi eh uh, kejayaan kita boleh ceburi apabila kita uh, berminat untuk membuat perniagaan secara bersendirian yang pertama, memasang dan servis. Ya, memasang dan servis apa yang kita belajar sekarang? Memasang dan servis apa yang kita belajar sekarang? Kita boleh pasang, kita boleh servis apa? Yang kita belajar. Peralatan? Siapa boleh jawab? Ada siapa nak jawab? Eh uh, ya, eh uh, nak jawab. Peralatan ya? elektrik. Okey, peralatan elektrik. Okey, terima kasih Gharul. Banyak peralatan elektrik yang ada sekarang. Okey, kita boleh belajar pasang dan juga kita boleh belajar uh, kita boleh Uh, belajar untuk servis bila kita menamatkan pengajian kita nanti kita boleh ceburi bidang ini tetapi secara bersendirian yeah. tidak melibatkan orang lain okey uh, jika untung siapa yang untung kita ke orang lain yang untung kita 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 kita, kita sendiri untung. yang untung orang lain tak terlibat <laughs> betul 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 betul. Okay. betul, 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 Banyak lagi kerjaya-kerjaya yang persendirian kita boleh ceburi membuat pendawaian yang rumah, membuat pendawaian yang CCTV, alam sistem dan siaraya dan banyak lagi. Ini banyak satu empat ya. contoh saja yang saya bagi. Ya. Okey. Okey, jika hmm. kita menceburi bidang perniagaan ataupun bermajikan menjalankan perniagaan yang sama ...seperti uh, dalam uh, berkaitan dengan uh, elektrik domestik ini... ...seperti alat siaraya, pendawa yang, yang sama... ...cuma kita sebagai... ...perniagaan tadi kita sebagai majikan, betul? Kita sebagai majikan... ...dan sebagi, jika kita bermajikan... ...kita bekerja di bawah seorang majikan... ...dan bila kita bekerja di bawah seorang majikan... ...biasanya kebiasaan... ...bila uh, kita akan bermula daripada bawah... ...sebagai operator... Bila dah berpengalaman ataupun ada sijil uh, kemahiran yang uh, lebih sikit, kita akan pergi kepada juruteknik. Yeah. Bila dah kita berpengalaman pada juruteknik, kita akan menjawab jawatan apa, Syawal? Nampak Ya. Yeah. Sebagai? Sebagai penyelia. penyelia. Okey, bila dah jadi penyelia, lama-lama, dah 10 tahun jadi penyelia, kita akan jadi jurutera. Hmm. Jurutera peralatan elektrik. Ya. Yeah. Okey. Bila dah ada duit banyak, dah jadi penyelia, kita boleh jadi pengurus, boleh jadi bos. Ini kita menjalankan, bila kita dah jadi pengurus, bermaksud kita menjalankan perniagaan. Kita bukan lagi bermajikan bila kita dah jadi pengurus. Okey? Okey, baik cikgu. Sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Seven dan juga Cikgu MZ. Ya seperti yang anda nampak tadi ada video uh, untuk kempen Hari Guru dengan hashtag terima kasih cikgu. Baiklah cikgu kita teruskan pengajaran kita pada hari ini cikgu. Okey kita saya akan teruskan kepada uh, tajuk yang kedua yeah. untuk modul yang pertama ini iaitu mengamalkan kemahiran teras. Okey. Kemahiran kita kita akan cover lebih kurang 6 tajuk. Yang pertama berkenaan dengan etika dan budaya kerja yang baik. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan etika? Dan etika uh, saya simpulkan sebagai peraturan. Peraturan yang baik. Okey. Uh, uh, peraturan dan disiplin yang baik berkenaan dengan uh, kerja. Ya. Uh, budaya kerja. Uh, budaya kerja ni um, melibatkan pada amalan amalan positif sebagai contoh okey uh, semua pelajar kenal apa itu test pen kenal test pen ya eh? okey test pen ataupun panel penguji kita gunakan untuk menguji kehadiran arus betul okey itu satu etika betul. kerja yang baik jika kita gunakan test pen ataupun panel penguji untuk membuat garisan eh ah <laughs> lain pula fungsinya ego ah ya yeah. Bila dah menyalahi daripada fungsi tersebut, kita menyalahi dari segi etika kerja. Ah. Okey, itu yang membezakan etika kerja dan budaya kerja. Budaya kerja bila uh, bagi contoh uh, panel penguji test pen, kita uh, mendapatkan test pen tersebut daripada rak nombor 1. Kita ya? gunakan test pen tersebut, bila sudah menamatkan kerja kita, kita kembalikan semula uh, test pen tersebut kepada rak nombor 1. ...itu adalah budaya kerja yang... ...yang baik. Ya. Yeah. Okey. Etika lebih kepada peraturan. Uh, bu, budaya kerja lebih kepada... ...amalan-amalan harian. Rutin-rutin harian yang kita buat... ...di bengkel... ...di tempat kerja dan sebagainya. Ah, Okey. Dapat okay. beza kan apa itu... ...etika dan budaya kerja. Okey. Seterusnya... ...di bawah Kementerian Sumber Manusia... ...pada tahun 1994 kita uh, dia telah menggubal satu undang-undang dipanggil akta keselamatan dan kesihatan pekerja akta ini digunakan untuk menjaga keselamatan kesihatan dan juga kebajikan yang pertama pekerja kalau kita sebagai pekerja dia akan menjaga keselamatan kebajikan dan uh, dan kesihatan kita sebagai pekerja di samping tersebut dia juga menjaga uh, 3K tersebut 3K keselamatan, kebajikan dan kesihatan kepada orang-orang yang bersekitaran pada pekerjaan tersebut. Oh. Uh, seperti dalam satu site ataupun dalam satu projek uh, mana di sekitar projek yang elektrik yang sedang dijalankan terbat, mungkin terdapat ramai orang yang lalu lalang ataupun mungkin ada kedai untuk mengelakkan daripada sebarang kemalangan maka akta sebut diwujudkan okey di bawah yeah akta keselamatan dan kesihatan pekerja. Okey, ini semua kamu kena faham dan kamu kena buat dan daftar bila kamu nak bekerja dengan satu-satu syarikat pada masa akan datang. Okey, untuk melindungi diri kita sebagai pekerja. Okey, seterusnya. Langkah keselamatan semasa bekerja. Oh, ini penting aku. Ah, ha, betul. Langkah keselamatan yang pertama, keselamatan tempat kerja. Macam mana kita nak mengamalkan Uh, keselamatan tempat kerja terutamanya di bengkel Di bengkel, semua, kita semua bekerja di bengkel Betul kan pelajar? Okey, kita semua bekerja yeah. di bengkel Bengkel elektrik Dan di bengkel tersebut Untuk mengamalkan keselamatan Kena amalkan 5S Susun, sisih Dan bagaimana dan Ada 5S yang berkaitan Yang perlu diamalkan Yang kita akan belajar lagi Pada lepas ni Selain daripada uh, Selain daripada mengamalkan 5S kita perlu memaparkan peraturan. peraturan, peraturan apa? Peraturan bengkel. Kalau bengkel elektrik, peraturan bengkel elektrik. Kalau bengkel mesin, peraturan bengkel mesin. Semua ini kena dipaparkan untuk kita memastikan keselamatan tempat bekerja. Hmm. Okey, seterusnya keselamatan diri. Ah. ah, ini keselamatan diri ini penting eh. Yang pertama, pakaian kita untuk nak buat kerja. Bagi contoh, apakah pakaian keselamatan diri yang perlu kita pakai untuk membuat kerja-kerja elektrik. Boleh bagi contoh satu? Untuk keselamatan, apa yang kita pakai pada diri kita untuk nak buat kerja-kerja elektrik? Ada siapa yang nak siapa, cuba? Siapa yang boleh bagi contoh satu? Banyak alat-alat pakaian. -alat nazir nampak macam nak cuba ya? Boleh Nazir. Oh tengah fikir lagi. Okey, mungkin ha. saya boleh cuba. Okey, ada. Okey Nazir ya. Ya uh, baju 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 bengkel uh, baju yang tebal ah betul okey salah satunya ada uh, pakaian adalah baju bengkel Ataupun si John boleh tambah apa lagi pasal keselamatan yang kita boleh pakai? Saya, saya nak boleh pakai. ego sebab dia berkenaan dengan tenaga elektrik ataupun takut nak, nak kena kejutan elektrik ego. Ha, ah yeah, ya betul. Kena pakai sarung tangan ego? sarung tangan getah ha, kena betul. Betul, betul sarung lah. tangan. Oh okey betul. Ha, betul. Okey okey saya. Biasanya kata, kita pakai ya. sarung tangan, yeah. uh, baju bengkel, yeah. uh, kasut pun kasut, macam Kasut, uh, kasut safety boot, kasut keselamatan, yeah. topi keselamatan untuk mengelakkan daripada sebarang benda-benda yang daripada atas jatuh ke atas kepala kita. Yeah. Okey. Dan juga keselamatan diri ini merangkumi etika dan budaya kerja yang uh, cikgu terangkan sebelum tadi apakah yeah. itu etika dan budaya kerja yang perlu diamalkan untuk kita menjaga keselamatan diri kita. Ah. Yang ketiga, keselamatan mesin dan peralatan. Mesin dan peralatan yang digunakan mesti mesin yang betul, digunakan untuk tujuan kerja yang betul. Jangan kita gunakan test pen sebagai untuk membuat garisan. Yeah. Gunakan test pen untuk menguji kehadiran arus, okey, dan kita tahu apa uh, kenda, macam mana untuk mengendalikan mesin tersebut. Kita kena belajar dulu, kita kena belajar dulu macam mana nak mengendalikan mesin canai, mesin gerudi dan sebagainya, baru kita boleh mengamalkan keselamatan pada mesin. Yeah. Okey. Memang penting tu sebab kalau kita gunakan ha. mesin kan, dia yeah, agak betul. bahaya kalau kita tak tahu guna. Ah ha, betul. Nanti hilang jari pula susah aku. Ha, hilang jari Kita ha. lain pula jadinya. Okey. Okay. <laughs> tiga ketiga-tiga aspek keselamatan ini Kita rangkumkan sekali sebagai amalan kerja yang selamat. Ha. Okey, pastikan semua ni diamalkan di bengkel masing-masing, okey. Seterusnya, uh, kita masuk kepada masalah keselamatan. Yang oh. pertama, renjatan elektrik macam mana yang uh, anda semua dapat lihat gambar tersebut uh, terkena renjatan elektrik dan macam mana cara kita nak menyelamatkan mangsa yang terkena renjatan elektrik yang pertama putuskan bekalan elektrik kalau di rumah kita uh, putuskan bekalan elektrik pada papan agihan yang utama tu ha. okey papan agihan kita tengok ada berlaku renjatan elektrik yang pertama putuskan bekalan elektrik pada papan agihan yang kedua alihkan punca sentuhan Alihkan terpucuk sentuhan yang tangan yang bersentuhan dengan kabel kita alihkan dengan menggunakan penebat. Contoh penebat, siapa boleh bagi tahu contoh penebat? Kayu. Kayu ya betul. Kayu kita gunakan untuk mengalihkan tangan daripada kabel yang dipegang. Okey, contoh macam gambar yang ada kat depan. Yang ha. kedua kita alihkan mangsa tersebut ke tempat yang lebih selamat dan melakukan CPR. Seterusnya kita perlu hubungi hospital untuk langkah uh, menyelamatkan yang, yang terakhir. Ya. Okay? Dan saya re, uh, ringkaskan di sini sebagai patch, P-A-T-C-H, untuk mudah ingat. Yang ya. pertama, putuskan bekalan, alihkan tempat yang selamat, CPR dan hospital. Okey? Okey. Untuk kita uh, senang nak ingat untuk uh, ke arah dalam peperiksaan nanti, SPM nanti uh, pada akhir tahun nanti ya. Eh. Okey, yang ke seterusnya, langkah melakukan CPR. Salah satu daripada cara-cara untuk me menyelamatkan mangsa yang terkena renjatan tadi, kita kena melakukan CPR. Okey? Uh, langkah yang mudah untuk melakukan uh, CPR, semudah A, B, C. Oh, A, airway. Airway, kita me membuka saluran. Okey? Membuka saluran untuk melihat, uh, untuk mengesan sama yeah. ada mangsa yang terkena renjatan tersebut masih lagi bernafas ataupun tidak bernafas. Oh. Airway. Okey, kita menggunakan tiga uh, sensor yang ada pada badan kita. Yeah. Yang pertama, telinga untuk mendengar sama ada mendengar hembusan nafas, pipi untuk kita merasa sama ada hembusan nafas ada ataupun ha. tidak dan mata. Mata kita lihat di dada, pergerakan dada. Yeah. Jika ada pergerakan bermaksud ada pernafasan. Jika tiada pernafasan kita lakukan yang seterusnya uh, memberi hembusan sebanyak 2 kali dan tekanan dada sebanyak 30 kali ulangan 30 20 ulang lagi 30 20 sampai mangsa berada dalam keadaan last kali dibanggi kedudukan pemulihan. Okey sepatutnya uh, selepas uh, kedudukan pemulihan akan diambil alih oleh hospital. Kita dah telefon awal-awal hospital, kita lakukan CPR Berada dalam kedudukan uh, pemulihan yeah. hospital akan ambil alih yang seterusnya. Ah. Okey. Ini sebagai langkah langkah awal untuk menyelamatkan nyawa. Okey. Okey. Seterusnya langkah memadam kebakaran. Oh ini penting. Ah ni penting. Ada empat saja. Saya ringkaskan di sini sebagai P A S S. Okey. P yang pertama adalah pull pull adalah kita menarik uh, switch ataupun uh, pin pin keselamatan okey ah, betul yeah. Sean. Picu keselamatan daripada pemadam api pull yang kedua lepas picu ditarik aim aim kita tujukan nozzle pemadam api pada punca kebakaran okey aim yang ketiga langkah yang ketiga squeeze squeeze kita picik pada pemadam api yeah. uh, yang ada tuil supaya untuk mengeluarkan uh, apa debu-debu untuk memadam kebakaran. Ya yeah, betul. Okey, yang keempat swab. Swab maksud kita layang uh, nozzle yang kita pegang pada api. Kita layang nozzle ke ataupun kita layang pemadam api? Yang mana satu? Kita layang uh, swab nozzle. Nozzle. Kenapa kita Nozzles. tak swab pemadam api? berat kan berat oh, okey secara so, logiknya memang berat berat sampai kurang dalam 9 kilo oh. kita nozzle. nozel yeah. jangan layangkan yang apa madam api ya jangan terbalik okey dan kita satu arah aje ah, Yang ini gerak tapi arah ah, dia tak betul. gerak yang ini bergerak. ah yang ni bergerak bukan yang ni bergerak yang ni bergerak ah. Nozzle yang bergerak okey uh, dan uh, saya ringkaskan di sini pemadam cara memadam kebakaran PASS pull aim um, squeeze. squeeze and swag. ha ah. Okey, seterusnya, oh, melecur. Ada lebih kurang tiga, tiga tahap melecur yang biasanya bila melebatkan elektrik, ia akan terus bagi, uh, uh, kepada melecur tahap ketiga. Ya. Yeah. Okey, bila melebatkan, kita kena renjatan elektrik, biasanya terus kepada melecur tahap ketiga. Tak ada tahap satu, tak ada tahap dua, terus kepada tahap tiga. Dan menandakan bahawa uh, elektrik ni satu yang sangat berbahaya yang kita perlu... Uh, mengamalkan langkah berjaga-jaga ya. Yeah. Luka, ada dua jenis luka, luka yang tertutup, luka yang terbuka. Yang tertutup Ouch. kita nampak memang terbuka. Yeah. Ter, uh, tertutup. Yang terbuka tu nampak isi dalam tu. Oh. Ha. Okey. Patah tulang, macam-macam macam jenis patah yang ada. Oh, ada. Patah retak, patah terus, patah yang terkeluar tulang. Au. Ah, ha, kini okay. contoh-contoh kemalangan yang kita biasanya berlaku bila kita gagal mengamalkan langkah-langkah uh, keselamatan Sama ada di bengkel ataupun di tempat bekerja. Okey, seterusnya punca kemalangan. Okey, punca kemalangan yang saya uh, dah bagi tahu tadi, kenapa kemalangan-kemalangan ini berlaku? Ya. Yes. Apabila kita mengabaikan keselamatan. Yang pertama keselamatan diri, yang kedua keselamatan tempat bekerja. Yang ketiga, keselamatan berkenaan dengan peralatan yang digunakan. Okey, tidak mengamalkan langkah kerja yang selamat. Ah. Ha? Okey. Dan akhir sekali, uh, macam mana kita nak memastikan kerja-kerja menservis men peralatan elektrik domestik ini berlaku dalam keadaan terbaik. Okey, terbaik, selamat dan uh, terjamin dari segi keselamatan kita. Yang pertama, merancang kerja. Okay, dalam apa-apa kerja yang kita lakukan mesti ada perancangan. Yang kedua, mengesan dan melakukan do. Do adalah mengesan dan melakukan kerja-kerja baik pulih. Yang ketiga check. Check menguji lita sama ada membuat ujian lita mati ya. ataupun ujian lita hidup. Bila kita dah uji dan mesin itu dah berfungsi sebab, uh, kembali semacam uh, semula uh, biasa, kita boleh mengesahkan act yang keempat ai mengesahkan mesin itu adalah selamat dan boleh digunakan dan diringkaskan saya ambil daripada huruf yang awal PDCA untuk kita memudahkan kita nak mengingat dalam peperiksaan nanti langkah-langkah yang, uh, yang yang strategik ataupun yang bersistematik sistematik untuk melakukan kerja-kerja menservis peralatan elektrik domestik ya cikgu okey ada pelajar-pelajar nak tanya setakat ni Tanya cikgu apa-apa perkenaan. -apa Okey, nampaknya semua ada, faham ah. Ha? Tak ada soalan? Betul. 100%, -100 faham ah. Ha? Kau okay. tak ada cikgu nak tanya. <laughs> hmm. Okey, boleh eh. Kalau untuk kalau tidak apa ni tak boleh dah. Okey. nampaknya murid semua bijak-bijak cikgu. -bijak, ya, ah, ha, boleh boleh, uh, lah. boleh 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 kita tanya soalan eh. Ha? Okey. Okay. Yang pertama soalan Berpandukan rajah di bawah Susun semula langkah-langkah melakukan si melakukan CPR mengikut turutan yang betul. Kita okay. ada A, B, C, D. Susun semula, apakah langkah yang pertama? Abjad apakah yang uh, uh, di, ke, apa? Susunan di apa? Yang, yang pertama. Ah, ha, ha. yang pertama. Okey, siapa nak cuba? Ah. Ha. Yang pertama. Yang pertama. Okey, Nazir, ya Nazir. Ah, ya. Yeah. Oh, yang, yang pertama C yang pertama C okey yang kedua eh, D D D apa tu hello hospital okey menelpon hospital yang, yang, yang ke ketiga tiga, A A, A. okey mengesan okey yang keempat, yang keempat E E 4 E melakukan oh. hembusan yang kelima B B anda yakin jawapan anda? Oh. Uh. <laughs> Kena fikir pula. Betul ke tak? <laughs> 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 Kalau betul Ataupun cikgu anda perlukan bagi hadiah, uh, talian hayat ni. <laughs> <nih. laughs> Kalau betul. <laughs> <laughs> okey, okey. Lock, lock. Okay, <laughs> lock. Okey, anda Okey. Kita tengok jawapan yang sebenarnya. Okey, yang pertama. C. Betul, eh? Okey, betul. Yang kedua. D. D Menghubungi hospital Ya yeah. Yang ketiga A Betul Yang keempat e. e Yang kelima yang terakhir B Kedudukan pemulihan Okey betul tepat jawapan anda Ya yeah. Lemakan yeah. untuk anda Okey uh, Okey soalan yang seterusnya Ada lagi soalan ni Ada sepuluh soalan Ada sepuluh soalan Okey <laughs> okay. okay. Kita cuba Okey Soalan yang kedua Berpandukan rajah di bawah, susun semula langkah-langkah memadam kebakaran mengikut turutan yang betul. Okay, tak baru tadi cikgu terangkan, apakah langkah-langkah untuk memadam kebakaran? Ingat eh? Okey, siapa boleh bagi jawapan untuk langkah yang pertama, langkah yang keempat? Okey, siapa? Khairul dah. Khairul Nadim. Okey, Khairul Nadim. Okay, boleh bagi jawapan yang pertama? Boleh, kau. Okey, ah, yang pertama yang pertama C. C. Ah. Cuba kita tengok dulu yang pertama betul ke C? Eh betul. Okay. Okay, <laughs> okay. Yang kedua, langkah yang kedua. A. Ah ha, betul. Alright. Baik. Okey. Langkah yang ketiga. D. D D D D. D. squeeze. Okey, betul. Dan yang terakhir. B. Okey, so B. Eh, tak ada pilihan lain <laughs> <tak>. <laughs> Ada pilihan lain. Okey. Kan. Baik, okay, okay, jawapannya betul. Kan? betul, betul ya, jawapan dah tepat. Alright. Okey. Rasanya uh, selain daripada dua soalan, cikgu rasa nak tanya soalan uh, secara spontan. Oh, boleh guru. Boleh. Boleh, boleh guru. Boleh eh? Boleh, boleh. Okey. Eh uh, berkenaan dengan kejaya. Oh. Kejaya. Um, boleh pelajar bagi tahu apa eh uh, cita-cita pelajar untuk pada waktu akan datang? selepas pada sekolah uh, dan uh, berkenaan dengan meservis peralatan elektrik nak jadi apa lepas ni berkaitan uh, dengan apa yang kita pelajari di sekolah siapa siapa saja siapa saja. Kita tanya Dura ego sebab Dura ha, macam dia macam dia. Ha. Dura. Okey Dura? Ya yeah, ya. Yeah. Boleh cuba? Ya yeah, okey. Okey. Boleh boleh. Okey. Cita-cita uh, saya saya ingin menjadi uh, seorang electrical engineer. Electrical engineer, okay. Electrical engineer um, bermaksud bermajikan ataupun berniaga. Bermajikan. Bermajikan, okay betul. Anda hebat, <laughs> okay. <laughs> Boleh saya tanya gitu? Ayah. Ah yeah. uh, kenapa anda berminat untuk menjadi uh, seorang uh, jurutera elektrik? Ah betul. Itu pilihan anda ataupun ibu bapa ataupun kawan-kawan anda yang mempengaruhi pilihan anda? Um ah uh, itu memang minat saya untuk menjadi seorang jurutera elektrik. Oh okey, baik baik baik. Okey okay. baguslah. Okay. Baguslah kalau ada cita cita, cita, -cita macam tu kan, Ira. Okey, bagus. Ya. Yeah uh, Arab Jago Arab supaya cita-cita kamu tu dapat direalisasikan dan kamu berjaya menjadi engineer jutera elektrik pada waktu akan datang okey ya yeah. cikgu okay. boleh tak uh, sebelum kita berakhir mungkin cikgu boleh uh, beri rumusan kepada pelajaran kita pada hari ini cikgu okey secara rumusannya yeah. apa yang kita belajar pada hari ini tajuk berkenaan dengan asas menservis pendawaian elektrik domestik ada dua tajuk yang utama yang pertama berkenaan dengan uh, kerjaya Okey, kerjaya kita sebagai uh, sama ada bekerja sendiri ataupun bermajikan. At yang kedua, tajuk yang kita pelajari pada hari ini berkaitan dengan asas-asas uh, uh, kemahiran menservis uh, penawaran domestik yang menekankan kepada keselamatan-keselamatan uh, semasa bekerja, dari segi keselamatan diri, dari, dari dari segi keselamatan alat ataupun mesin dan juga yang ketiga dari segi keselamatan um tepat bekerja tu yang penting. Yang apa yang cikgu cik nak tekankan hari ni? Dua. Yang pertama kejaya, yang, yang kedua keselamatan. tu. Okey. Secara kesimpulannya. Okey, terima kasih cikgu atas uh, pengkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan juga terima, okay. terima kasih banyak, -banyak kepada meme kita yang ada dalam talian iaitu Khairul, uh, Imran, Dura Syami, Firdaus dan Nazir. Dan kepada mereka yang, menun, uh, yang menonton sekarang, pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti ya, kerap cuci tangan, pakailah gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer. Uh, pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter dan sentiasa pakai pelitup muka apabila berada di kawasan luar rumah. Dan kita akan berjumpa lagi dalam episod seterusnya di Road to Success. SPM 2021. Bye! Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nurul Mirza bin yang merupakan bapa kepada Muhammad Amir Mukminin. Sebagai seorang bapa, saya mengharapkan kerjaan yang cemerlang untuk anak saya. Jadi pesanan ayah, usahlah bersungguh-sungguh dari sekarang. Bak kata pepatah, Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, kejayaan datang kemudian. Mukmin selamat berjaya.